Jap. Walaupun tak nampak, saya tadi macam flip the tudung, tapi sebenarnya macam gaya-gaya flip hair gitulah ya. So hari ni kita nak bercakap pasal hair, rambut, dan memang berbeza daripada topik yang selalu saya bincangkan. I wanted to go into topik berkaitan dengan hair care. Walaupun saya bertudung, saya seorang yang sangat teliti bila bercakap tentang penjagaan rambut, dan saya rasa sangat penting kerana rambut seperti mana kulit, tak ada tukar ganti dia ya. Walaupun anda bertudung atau mungkin anda di kalangan penonton yang tak bertudung macam lelaki ya, penjagaan rambut is very important. The hair is the crown kan, maksudnya kan. So bila sebut tentang rambut, nak jaga rambut, kita kena bermula dengan mengenal rambut. Sama macam kita nak jaga kulit, kita kena kenal dengan kulit. So hari ini, dalam video ini, kita nak bincang tentang struktur rambut dan juga tekstur rambut yang akan mempengaruhi cara anda menjaga rambut. Hai glowy girls, hai glowy guys, hai anda semua yang selama ni pernah dengar saya cakap pasal skincare. Today we will start off a video yang akan memulakan perjalanan kita tentang hair care. Yes, hair care. Ingat kita tak pandai tahu. Kita dah banyak kali buat kelas hair care ni. So, in this video kita berkenalan dulu dengan struktur rambut ya. So, rambut ni sebenarnya kan memang kita kena faham struktur dia ada 3 lapisan. Itu paling utama anda kena faham. Sebab yang kita jaga mainly lapisan luar. Macam kulit, apa produk kita pakai dekat kulit kita ni mainly utama dia pergi kat lapisan luar ya. Tetapi ada juga lapisan yang lain dalam kulit kan yang dipengaruhi oleh lapisan luar. Sama juga dengan rambut. Rambut pun sama dengan rambut pun sebenarnya ada 3 lapisan. So lapisan paling luar rambut, kalau kita ambil sehelai rambut dan kita tengok keratan rentasnya, bahagian luar adalah apa yang kita panggil sebagai cuticle ya. Bahagian tengah-tengah apa yang kita panggil sebagai cortex, dan bahagian dalam adalah apa yang kita panggil medulla. So kita berkenalan dengan setiap satunya kerana apabila anda menjaga rambut, memang kita pakai kebanyakan produk ataupun hair care produk lah yang kita pakai memang mempengaruhi luar. Tapi ya, ada juga yang bila mana luar tu kita sihat, kulit tu rambut tu sihat, dia akan mempengaruhi kesihatan dekat dalam rambut. So first thing first juga kena faham yang rambut anda basically 90% adalah sejenis protein yang dinamakan keratin. Ya. Dan keratin ini wujud bersama-sama untuk membentuk struktur rambut yang boleh melentok-lentok tu, wujud bersama satu jenis lagi protein yang dinamakan collagen. So collagen ada dekat rambut, ada dekat kulit, ada dekat otot, dekat badan kita ni ada pelbagai jenis collagen ya. Ada 5 jenis ya. Dan dekat rambut ada juga collagen dia. Kalau tanpa collagen tu, rambut tu jadi macam tak tahulah rupa dia macam mana. Kalau kita tengok rambut kita, dia boleh macam wavy, dia boleh macam bengkok. Itu adalah fungsi collagen. Baik, kita bincang dulu tentang cuticle. Cuticle adalah bahagian paling luar rambut. Paling luar batang rambut tu, kalau kita ambil satu helai, satu batang rambut, dia satu helai sebab dia lembut kan. Sebenarnya kita panggil dia batang rambut lah. So dekat luar sekali tu adalah lapisan cuticle. Cuticle dia bukan licin macam tu je. Kalau kita zoom in cuticle ni, kita akan nampak sel-sel yang bertindih-tindih. Tak berwarna, dia bertindih-tindih. Tak berwarna, maksudnya dia transparent, boleh telus. Apa tu kita panggil transparent kan, telus kan. Dan kalau biasanya kalau anda perasan, kalau rambut anda kering, kalau anda pegang setiap helai rambut ni akan rasa macam menggerutu kasar-kasar. Itu disebabkan oleh tindihan-tindihan tadi tu ya, dia macam terangkat tau. Sebab tu kita kena pakai moisturizer ya. Moisturizer untuk rambut dipanggil conditioner ya. Moisturizer untuk rambut atau conditioner yang menyebabkan tindihan-tindihan ni tak kering. So dia akan lembap, bila dia lembap dia akan tunduk semula. So dia sebenarnya kenapa dia sisik? Sisik-sisik ini berfungsi sebagai pelindung. So to protect the hair supaya mempunyai ketahanan yang tinggi terhadap bahan-bahan kimia, terhadap haba ya, terhadap mana-mana punca kerosakan yang boleh merosakkan batang rambut itu sendiri. So macam tu indahnya lah ciptaan Tuhan ni. Setiap helai rambut tu ada sisik-sisik bertindih. Bayangkan betapa complicatednya itu. Itu baru bahagian luar.
Kita berkenalan dengan bahagian kedua rambut kita. So selepas lapisan cuticle, akan ada satu lagi lapisan dinamakan cortex. Now, cortex ni kalau anda nak ingat, senang sahaja. Cortex adalah lapisan yang menjaga kelembapan kesihatan rambut itu. So mainly memang dekat cortex. Kalau cuticle tadi pelindung, cortex adalah menjaga kelembapan. Dan di dalam cortex juga ada pigmen semula jadi ataupun melanin lah. Macam kulit ada melanin, dekat dalam cortex pun ada melanin. Tak ada bahagian lain dekat rambut yang mempunyai warna, memang dekat dalam cortex lah ada melanin ini. So kalau anda dapat melanin yang warnanya kemerah-merahan, dapatlah rambut yang merah. Kalau dapat melanin yang brown, dark brown, dapatlah rambut yang dark brown macam black gitu, warna hitam gitu, ya. So dikatakan disebut sebagai melanin dalam cortex ni, itulah pewarna semula jadi rambut anda. Sesiapa yang mewarnakan rambut, jadi pewarna yang digunakan itu sebenarnya bukan hanya menyaluti dekat luar cuticle tu saja. Dia sebenarnya memberi kesan kepada warna melanin yang ada dalam cortex ini. Macam tu kuatlah pewarna tu kena tembus ke dalam, ya. Dan pada masa yang sama juga, ya, kena faham, ya, kalau anda mempunyai uban, bermakna rambut anda, cortex itu tadi, ya, di dalamnya itu melanin tu telah hilang ataupun telah tak boleh terhasil lagi. Tak ada dah. Kan kadang-kadang kita tengok ada orang rambut dia kan separuh uban, separuh lagi hitam. Makna perlahan-lahan lah melanin kat kawasan itu hilang. Sebab tu yang hitam tu masih ada lagi. Ya, ada orang memang tumbuh terus putih. Bermakna memang dia rambut itu memang tak ada melanin. Masa tumbuh tu memang dah habis dah melanin dia. Ya, so rambut yang beruban ni sebenarnya kehilangan melanin lah. Ya, kalau lebih dari itu saya tak tahulah kan, tanda-tanda ajal dekat ke apa ke, itu di luar bidang kuasa saya. Bahagian dalam rambut ada satu bahagian yang special. Dia adalah bahagian dalam batang rambut. Dia panggil medulla. Kau jangan tak sama macam medusa. Itu watak fiction, ya. Tak ada. So kadang-kadang medulla ni pada setengah rambut wujud, ada juga yang pada setengah rambut tak wujud. So saintis pun tak tahulah kenapa ada yang ada, kenapa ada yang tak ada. Tapi basically ini adalah juga sebahagian daripada struktur batang rambut itu sendiri. Okay, quiz time. Berdasarkan penerangan saya tadi kan. So kita ada cuticle, kita ada cortex, kita ada medulla. So bahagian yang manakah yang perlu anda fokus untuk menjaganya dengan baik pada bahagian rambut ini? Ya, mungkin betul. Betul. Cuticle. Cuticle adalah bahagian luar dia. So, kena ingat, ya, tadi saya sebut cuticle ni bersisik-sisik, ya. So, kalau cuticle ini kita nak pastikan dia lembut, terjaga, berkilau. So, kita kena pastikan dia punya minyak, hydration, ya, mencukupi. Maksudnya kelembapan pada cuticle tu memang betul-betul boleh menyaluti dan menjaga agar semua sisik-sisik ini tidak kering, tidak terangkat, ya. Dan kena faham juga cuticle ni sangat prone to external factor. Ya, maksudnya dia mudah terjejah oleh external factor. Cuticle boleh rosak akibat proses kimia. Contoh ada setengah orang memang suka sangat buat treatment rambut kering lah, straighten lah, rebonding lah. Kalau kerap sangat buat, cuticle boleh rosak, ya. Boleh juga rosak akibat sinar ultra ungu. Jangan ingat kalau pakai tudung kepala tak kena sinar ultra ungu. Ada sejenis sinar ultra ungu, UVA, dia boleh tembus fabrik. Dia memang boleh kena walaupun kita pakai tudung. Ya, sebab tudung ni dia bukan penghalang sinar UV. Ya, memang tak kena cahaya tapi dia tak menghalang sinar UV. Jadi rambut kalau tak dijaga walaupun pakai tudung pun boleh rosak akibat sinar ultra ungu juga. Kalau pakai pengering rambut secara keterlaluan, haba dekat hair dryer tu terlalu tinggi pun boleh juga. Kalau menyikat dengan cara yang kasar, pakai sikat yang salah, ataupun kalau kita buatkan rambut tu lembap, kita bungkus, rambut dah cuci malam, bungkus tidur dengan rambut yang lembap pun tak bagus juga untuk rambut, ya. Satu lagi, kalau anda suka berenang walaupun anda pakai tudung masa berenang itu, perempuan ke lelaki ke, ya, air klorin daripada kolam renang tu pun tak bagus juga untuk rambut. So ada banyak external factor yang boleh merosakkan rambut. Sebab itulah salah satu cara untuk menjaga helaian rambut supaya sihat, kuat, tak mudah putus, tak kering, tak rosak, tak berbiji-biji, tak tersimpul, tak patah, ada banyaklah kan, tak mengerbang, ya. Perlu memilih perapi yang betul dan juga pakai dengan konsisten.
Satu pengetahuan lagi yang saya nak bagi pada semua orang adalah tentang tekstur rambut. So bila kita cakap pasal rambut, tekstur bermakna ketebalan helaian rambut tu lah. So kalau kita pegang setiap helai rambut, kalau ada yang kita rasa macam halus sangat, ada yang kita pegang setiap helaian rambut tu kasar sangat. Saya tahu sebab anak perempuan saya helaian rambutnya halus. Anak lelaki saya setiap helai rambutnya kasar. Memang berbeza. Tapi ada juga, ni bukan pada jantina ada juga wanita yang ada helaian rambut dia kasar. So biasanya tekstur rambut ni kalau dia halus, biasanya kerana lapisan luar tu cuticle tu nipis. Ya. Kalau dia sedang-sedang, bermakna lapisan luar cuticle tu bertindih-tindih, adalah beberapa lapisan. Kalau dia kasar, setiap helai rambut tu memang lapisan cuticle mengelilingi rambut itu memang tebal, bertindih-tindih, banyak dan padat. Macam tu. Jadi, yang cenderung kering biasanya adalah kalau tak dijaga dengan baik, kalau shampoo tak berapa nak baik, adalah yang tebal. Kerana lapisan cuticle dia bertindih-tindih kasar, dia kena pakai extra moisturizing ingredient dalam produk dia. Kalau yang rambut helaian tu nipis je kan, dia pakai shampoo yang ada moisturizing effect pun dah cukup. Sebab dia tak perlukan perapi, sebab rambut dia memang tak ada cuticle yang tebal. Ya. Tapi kalau yang ada cuticle tebal, rambut selap setiap helai kasar-kasar, memang kena jaga dengan rapi dengan menggunakan contoh conditioner, contoh hair spa, hair mask. Dia panggil hair mask biasanya, ataupun serum or oil for the hair pun boleh juga. So ada banyak treatment product for the hair, basically memang untuk menjaga kelembapan, kilatan, kelembutan cuticle rambut itu. So barulah rambut tu nampak lembut. Gitu. Itulah tadi perkongsian sedikit sebanyak tentang struktur rambut dan tekstur rambut. Saya tahu, saya belum cerita panjang ni. Kalau cerita pasal rambut ni memang banyak episod lagi kita boleh cerita. Ini baru permulaan. Tapi kan, saya nak dapatkan respon daripada anda. Apa lagi tentang penjagaan rambut, penjagaan kulit kepala, masalah rambut, masalah kulit kepala yang anda mahu saya ulas, nak saya kongsikan, cuba tanya dekat ruang komen. Saya nak bantu anda dan mudah-mudahan kita boleh buat video akan datang tentang topik tersebut. Bye! Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.